De Monaco, Lionel. Dia tunjuk dekat friendies lah, tak tahu aku. Kau tag Daniel. Daniel tu Ivan. Niel. IR. Ada ni sah. Kau licu sah. Tak, kau boleh macam letak flag. Kau boleh design semua. Gul. Ada rank, kau boleh main rank. Ayolah, aku school. Kau macam macam mana? Concentrate kat bola tu lah. Eh, defend, defend, defend. Kau boleh buat backflip. No, no, no. Kau boleh buat custom game lah. Nanti aku tunjuk kau boleh design kereta. Ada tu yang kau nampak nombor 3 tu. Nah, 15. Kau nampak yang left right side kau. Ha, 200 baru boost.
Mak, tim aku kental sih. Aku ni kena skor ah blue. Lima minit. Boleh. Defend, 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 defend. Dah habis. Kau dah nampak skrin aku eh? Ni kau boleh custom custom kereta semua. Hot wheel eh, baik si. Ni tayar semua. Ni semua, ni kau boleh choose kereta lah. Tak. Ya, yeah, tengok. Ni lawa. Kau boleh letak yang sekejap eh. Boleh choose colour semua. Ni flag ni Zah. Kau nampak kan screen? Sideman. Belia ni sah. Boleh main aku si.
Kau beli train. Aku tak berani mereng lah. Soalnya dua lagi. Mau pergi kedai tu? Sekejap. Ikut. Tak lah. Wah, masuk lah. Kau siap tengok ni sah. Ya, aku off broadcast lah.